What's up guys, welcome back to Sales Work channel Berkaitan Hobi. Hari ni aku nak buat satu konten, actually sambungan kepada siri Financial Football hari tu. Cakap tentang Financial di Liga Super lah. First of all, aku rasa video tu sepatutnya lagi panjang, aku rakam dalam 40 minit. Tapi aku dah kecilkan jadi 20 minit lebih. Banyak juga komen yang aku dapat, terutamanya bila berkisahkan JDT vs Selangor lah. Ini aku tak berapa sure kenapa bila kita buat konten berkaitan Selangor ataupun Johor, kenapa dia macam ada rivalry lah, terutama dari fans. Malas nak cakap pasal performance sangat. Kalau boleh aku nak cakap pasal lebih pada financial dan macam mana club tu boleh improve lah. Kita semua tengok liga kita dan kita merasakan ada something wrong lah. Dan banyak juga yang cakap macam sepatutnya owner ni kena splash the cash and tak payah kisah sangat kerugian yang besar lah. Sebenarnya masalah bola sepak di peringkat antarabangsa pun sama juga. Bisnes bola sepak sekarang dia jadi satu bisnes low margin, bukan macam dulu big margin. Sebab harga inflation rate untuk pemain sangat tinggi dan juga dia punya gaji pun tinggi lah. Selain daripada tu, tak dibantulah dengan financial revenue yang lain kalau kelab tu tak perform lah, terutama tak pergi ke Champions League ataupun setakat main di liga liga domestik. So, sama dengan liga kita. So, kalau kita cakap pasal liga Malaysia ni, apa masalah utama yang dihadapi oleh liga kita sebenarnya ialah masalah revenue ataupun broadcast revenue sangat rendah. So, dilaporkan klub liga Malaysia dapat dalam 1 juta saja. Mungkin ada chance tu dapat 2 juta satu season melalui tajaan broadcast revenue lah. Okay, kita bagi perspektif lah macam mana 1 juta dibelanjakan. Kalau kau ada 1 juta, kau nak bayar gaji pemain saja. Kalau kau ada 30 orang squad player dalam squad team kau, ini tak kira pemain muda dan juga team simpanan, kau kena ada duit yang banyak lah, ready cash untuk bayar gaji diorang. Sebab itu kita tengok team-team di liga kita ada masalah nak bayar gaji. Aku rasa reason dia ialah siapa yang ada duit cash yang banyak untuk bayar gaji ni, duit owner. Owner buat bisnes dan dia kena rolling duit tu untuk dapat lebih banyak revenue lah. Tu gaya businessman di Malaysia. Tak kira lagi kalau ada market deflation ataupun bisnes diorang shrinking dan lain-lain lah. Ini memang masalah yang dihadapi oleh usahawan. Sukar untuk diorang recover dengan cepat lah. Aku ambil perspektif kalau let's say satu player dia bayar gaji RM4,000 lah, ini kita panggil macam average lah. RM4,000 darab 30, satu bulan kau kena ada RM120,000. Ini kalau RM4,000 minimum wage. So setahun kau kena ada RM1,440,000. So itu baru kalau gaji RM4,000. Dan mustahil lah kalau Liga Malaysia, Liga Super, gaji RM4,000. RM4,000 tu sebenarnya ialah gaji yang rendah. Alasan mereka ialah kerana hayat pemain bola singkat. Jadi gaji diorang tinggi lah. Kalau kita ambil dengan profession lain yang memerlukan education profesional yang lama, misalnya doktor sekalipun, gaji yang entry level mereka pun lebih rendah daripada gaji RM4,000 yang boleh ditetapkan. Dah contoh aku ni lah, engineer misalnya, kalau kau masuk daripada fresh grad, gaji kau bawah RM3,000. Tapi pemain bola gajinya tinggi. Jadi kat sini ada masalah turnover yang sangat tinggi lah. Jadi mana-mana kelab pun akan rugi. Sukar untuk diorang recover dengan cepat lah. Jadi memerlukan owner yang sangat kaya, owner yang betul-betul sangat kaya. Jadi orang selalu cakap Johor ialah contoh lah. Aku malas nak sebut sangat sebab nanti dia akan jadi Johor vs Selangor. Apakah masalah antara dua tim ni aku pun tak tahu. Aku pun tak nak ambil tahu sangat. Tapi kita boleh tengok macam mana Johor dia boleh bayar dan berapa banyak deep pockets TMJ. Aku dah cakap dalam video lepas. Masa TMJ nak beli Club Valencia 2 tahun lepas, ada ura-ura yang kuat lah. Kata TMJ nak cuba dapatkan Valencia lah. Valencia ni pada tak tahu ialah satu gergasi bola sepak Spain, La Liga pada tahun 2000 dulu. Dan lagi diorang menang 2 La Liga dari Barcelona dan juga Real Madrid lah. Seperti yang tahu, di La Liga ada 2 tim sahaja yang selalu menang, Barca dan juga Real Madrid lah. Kadang-kadang ada tim kecil sikit macam Deportivo pernah buat, dan juga Valencia lah. Ini adalah antara tim-tim yang berjaya lah. Yang terbaru ialah Atletico Madrid lah.
Tapi mereka memerlukan duit yang banyak untuk boleh buat begitu. So dalam akhbar Marsa, akhbar rasmi kepada Real Madrid, Barcelona, menyatakan bahawa TMJ ada estimation of 750 million euro. So kalau kita tukar duit kita sekarang, dia currency exchange ada net worth sebanyak 4.8 bilion ringgit. So 4.8 bilion ringgit tu bersamaan dengan 4,800 juta. So sebab itu JDT, ialah JDT sekarang lah. So kalau pada viewer ataupun yang komen sebelum ni, team lain kena berbelanja macam Johor, kita kena faham lah macam mana Johor punya financial status ataupun owner punya deep pockets. Aku refer pada tu, aku kalau salah, sesiapa boleh betulkan. So kalau dia ada duit sebanyak tu, nak bandingkan dengan owner lain, memang sukar lah. Situ korang pun tahu kan. Dan sejarah macam mana Johor ni dia berjaya ada duit sebanyak tu, kerana Johor ialah satu sovereign state lah, ataupun negeri yang merdeka dalam masa yang lama lah. Kalau kau tahulah macam mana Johor ni dibentuk, ia daripada sepihan keluarga diraja Melaka, Selatan Melaka. Tapi itu ancient time sangat, 1511. Tapi dia daripada 1511 tu dia evolving lah, dan dunia pun berubah sama. Bila kerajaan negeri Johor dia dah berkembang, dia berjaya menjadi satu satu empire lah, empire baru lepas Melaka lah. Ni kira empire, empire Melayu lah, Sultan Melayu. Dan akhirnya dia tamat di bawah Sultan Mahmud Mangkat di Julang lah. Dia cerita mencari sendiri dan digantikan oleh House of Bendahara. Dan Sultan terakhir House of Bendahara ialah Sultan Ali, kemudian digantikan oleh House of Temenggung lah. So House Temenggung ialah the current House of Sultan yang sekarang di Johor, dan diorang ada hubungan yang baik dengan British. Jadi Sultan di zaman tersebut ada yang pernah menjadi orang terkaya dunia, iaitu Sultan Ibrahim the First lah. Pembicara sendiri sekarang Sultan Ibrahim juga, tapi bukan Sultan Ibrahim the First. Sultan Ibrahim the First pernah dinobat sebagai orang terkaya di dunia. Jadi harta tu diwarisi lah, dan di apa, dan daripada business punya decision jadikan dia orang kaya lah, antara keluarga diraja yang terkaya di Malaysia. Tapi this one aku rasa undisclosed kot. Biasanya kekayaan diraja Malaysia ni jarang kita dengar. So kalau orang tanya sebab kenapa viewer selalu bandingkan Selangor versus Johor ni, aku boleh cakap sikit. Aku boleh buat satu video yang lebih spesifik tentang sejarah bersifat Malaysia, tapi aku nak cerita finance. Berbeza dengan Johor, kita tahu zaman British ada 3 state, iaitu first ialah Strait State, yang ini ialah kawasan pesisir pantai lah, iaitu Melaka, Singapura, di Perak, Dinding sana, dan juga Pulau Pinang lah. Ini ialah, dan pun ada federated dan unfederated state lah di bawah British, negeri bersekutu dan tak bersekutu. Jadi negeri-negeri di pantai barat, dia duduk di negeri bersekutu, termasuklah Selangor. Dan bila Malaya tu dia jadikan, dia nak uniformkan, general resident duduk di Selangor lah, itu duduk di Kuala Lumpur lah. Jadi ada perbezaan sikit Johor dengan Selangor ni, kenapa Sultan ni macam ni dan macam tu. Tapi kita bercakap pasal bola saja, so this is kind of politics, I don't want to get into lah sebenarnya. Tapi kita boleh cakap macam mana efek kepada bola sepak dan politik. Sebenarnya actually bola sepak dan politik dia actually dalam satu bracket lah. Kalau kita tengok macam mana bola sepak di Malaysia start pada 1921 bila Malaya Cup bermula. Itu pun bermula dengan HMS Malaya, sebuah kapal kategori Queen. Ada 5 jenis kapal yang ini, yang sama dengan ini, kapal yang sangat besar. Kapal ni kapal perang lah, duduk di Singapore, duduk di Port Singapore. Dan anak kapal tu sendiri datang, dan diorang antara kapal-kapal di negeri Strait ni, dia bertemu untuk buat pertandingan antara anak kapal dan locals lah, ada sikit locals lah. Jadi bila ada satu kapal dari UK datang, dia tulis surat untuk buat satu pertandingan yang premier lah, official Premier Cup, lebih kurang macam FA Cup atau Burnley Cup lah di England. Jadi diorang tubuhkan, dipanggil sebagai Malaya Cup ataupun HMS Malaya Cup lah. Jadi itu asas ke pembentukan bola sepak negara kita, iaitu HMS Malaya Cup. Dan bola sepak ni memang satu instrumen yang kuat. Kalau kita tahu pernah ada ceasefire Disember dipanggil pada tahun 1917 tak silap aku. Perang, sebelum perang dia pertama tu, ada perlawanan bola sepak antara beberapa negara, termasuk Jerman,
Rusia, France dan juga England lah, dia orang berhenti perang untuk main bola. So this is how football are measured by the British lah. This is something they look forward to lah. Dan HMS Malaya Cup ni sebenarnya ada dua. Satu ialah rugby dan satu lagi ialah bola sepak lah. Dan piala tu ditaja oleh penganjur dari kapal besar England ni lah. Aku tak ingat nama kapal tu apa. Kau boleh cari sikit lah sejarah HMS Malaya Cup. Dan kalau nak ceritakan rivalry Johor dengan Selangor ni, aku tak sure. Sebab dalam sejarah bola sepak kita, mungkin sejarah bola sepak moden, mungkin ada rivalry yang kuat lah, terutama daripada management side lah. Tapi kalau dari segi bola sepak, rivalry sebenar bola sepak Malaysia ialah antara Straits State, iaitu Selangor dan juga Singapura. Ini diorang dulu duduk di bawah Malaya sebelum menjadi Malaysia. Pada yang tak tahu, Malaya tu ialah tanah Melayu lah. Pada we were muda, kalau tak tahu, Malaya tu ialah tanah Melayu. Dan Malais ataupun Malaysia tu ialah dipanggil sebagai dalam bahasa France lah, selaku ialah tanah Melayu ataupun kepulauan Melayu lah. Jadi kita jadi Malaysia tu daripada nama tu, gabung dengan Sabah Sarawak. Dan macam mana British mentadbir negara kita, diorang HQ diorang kebanyakannya di Singapura. Sebab kalau kita tengok macam mana England, dia punya center dia yang London duduk di bawah sekali, south sekali. Dan di Singapura tu menjadi rebutan England dari awal. Bila diorang nak menjajah negara kita, diorang mulakan dari bawah lah, itu Singapura lah dan juga Melaka lah. Melaka ialah hasil pertukaran dengan Belanda. Dan diorang perasan lah yang sebenarnya laluan pedagang sebenarnya lebih efektif di Singapura lah. Jadi ini sejarah, part of our history. Dan daripada Singapura tu jadi HMS Malaya Cup. Dan kalau kita lihat di situ, memang sepatutnya Malaysia cuba tarik balik Singapura untuk main dalam Liga Malaysia lah, terutama Malaysia Cup lah. Satu-satunya pertandingan yang ada Singapura dalam kalender tahunan pertandingan bola kita ialah Piala Sultan Selangor. Itu memang ialah tradisi perlawanan atau piala persahabatan antara Selangor dan juga Singapura lah. Ini memandangkan diorang ada satu rivalry yang kuat dalam sejarah bola sepak masing-masing. Setiap tahun akan ada dua pertandingan utama, satu ialah veteran dan yang satu lagi ialah yang prime lah, selection lah, yang kita panggil anak, tak tahu anak Selangor ataupun campuran. Biasanya ialah selection lah, campuran tim Selangor, biasanya campuran pilihan Singapura lah. Dan sebelum JDT masuk ke Liga kita pun, memang juara terakhir Liga Super ialah Singapura atau yang Lions lah. Yang Lions tu pada yang tak tahu ialah nama yang diberikan oleh British sendiri pada satu masa dahulu, sebab bola sepak sebenarnya tertumpu di kawasan dockside ataupun kawasan pelabuhan lah. Anak kapal, Navy ni, diorang main bola sepak, menyebabkan lebih ramai budaya bola sepak ni tersebar lah. Dan sebenarnya bola sepak di Singapura sangat meriah pada waktu mereka bercampur dengan liga-liga lokal kita lah, sebelum keluar daripada negara kita. Singapura untuk rekod pernah menjadi part of Malaysia pada tahun 1963, cuma keluar beberapa tahun kemudian selepas itu kerana masalah dispute of politics lah. Dan Singapura masih lagi menjadi satu football powerhouse di Southeast Asia selepas dia keluar daripada Malaysia. Cuma lately ni memang ada banyak isu. Even kau tengok dekat Facebook lah, dekat YouTube lah, banyak juga diorang komplain lah yang bersepak Singapura dah menurun. Dia kata Malaysia di baru-baru ni qualifier lepas kita berjaya menang lawan Kazakhstan, dan dia mereka kalah dengan South Korea dengan 5-0. Jadi diorang kata Malaysia ni dah improve tapi Singapura tak improve. Aku pun tak tahu nak cakap macam mana, sebab kita bukan cakap pasal liga diorang kan. Tapi satu benda kerana liga diorang taklah sekompetitif liga kita, memandangkan kita ada banyak team lagi banding diorang. Dan bila ada satu team yang dominan macam JDT, orang lain try to play catch up lah, nak kejar lah. That's JDT for you lah. JDT versus Selangor ni aku tak tahu apa reason dia. Dan berkata balik pasal royalty in Selangor and Johor, aku rasa dua-dua ada sejarah pernah terlibat dalam bola atau pengurusan bola atau minat bola ni. Dan kenapa kerajaan negeri Selangor dia banyak memberi duit macam aku cakap dalam video lepas kan, aku cuma nak cakap adakah dia seumpama itu bagus. Mungkin pendapat aku bagus lah, sebab kalau kau nak menaikkan annual report kau, kau kena ada sokongan dari kerajaan negeri. Dia membantu tim tu untuk grow lah. Dan kalau ia penyata yang baik, team performance baik, orang follow bola sepak dengan baik, mungkin GLC pula akan support. Itu cara Malaysia punya market lah. Kalau kau nak dapat pengiklan dari luar,
ini agak tricky sikit sebab orang akan tengok macam mana dia nak return on investment lah, banyak turn out dan turnover lah, banyak orang pergi stadium, dan efek kepada penajaan tu adakah ia menambah bisnes diorang sendiri. Misalnya aku contoh, saya chartered sponsor Liverpool pada tahun 2010. Masa tu saya chartered, dia mencatat keuntungan yang berkali-kali ganda lah. Lepas tu diorang sanggup tambah nilai tajaan. Macam tu sebenarnya. Kalau kat Malaysia ni, kalau kita taja satu pasukan tu, adakah ia menarik publicity yang besar lah? Kalau tak ada, macam mana team tu nak sponsor kan? Dan kedua ialah masalah agama lah. Ini ialah apa yang paling penting lah. Kalau di Eropah, tajaan melibatkan syarikat yang paling senang ni, syarikat judi lah dan bank lah. Kemudian ada banyak lagi kan. Tapi di Malaysia contohnya, kalau saya catat tadi, baru-baru ni KL Full Marathon mendapat perhatian lah bila orang cakap tak boleh iklankan bank konvensional lah dan lain-lain lah. Ni berkaitan Islam Syubahah dan lain-lain lah. Dan bagus juga lah kerajaan negeri sponsor. At least masalah ni tak berbangkit. Dan bila ada option, contoh bila kerajaan negeri dah sponsor, dah support, ada syarikat lokal nak masuk dan nak outbid orang, menambahkan nilai bisnes lah pada company, pada tim tu. Dan dalam bola sepak Malaysia ni, aku selalu lah perasan jarang orang ceritakan tentang zaman 2 tahun Selangor menang Liga Super, iaitu pada tahun 2009 dan 2010. Dan coach yang menang ni ialah coach Kade Van lah. Kade Van sekarang lah coach yang ke-9 kan. Ramai orang tak perhati kan dia. Dengan cerita next season dia akan tidak lagi memegang kursi panas coach di Liga 9 lah. Thank you coach for all the good times. Hopefully you got more success in the future lah. Dan jarang orang bercakap macam mana team tu berjaya dan mencatat satu nilai financial yang positif lah. Zaman tu ialah zaman Allahyarham Khalid Ibrahim. Bagi aku ialah politician yang terbaik dalam arena politik Malaysia, statesman dan juga bekas pengurusi PNB, dan juga ialah pengurusi Gateri lah. Pada yang tak tahu, kau cari cerita down rate, iaitu peristiwa subuh yang dia berjaya dapatkan Gateri lah. So ni legendary status businessman ataupun corporate figure. Bila dia masuk politik, dia jadi MB Selangor pada tahun 2008. Dan kalau kau ingat zaman 2008, buka TV3, bulletin utama, setiap malam dia akan tutup MB Selangor ni, bekas MB Selangor ni, iaitu Alhamdulillah Khalid Ibrahim lah. Terutama bila dia jadi Presiden Selangor, dia banyak balance the book lah. Zaman tu antara zaman yang betul-betul nampak penajaan Selangor di di baju lah. Itu dia, zaman tu adalah zaman MBI. Pada yang tak ingat, MBI tu adalah syarikat yang ditubuhkan zaman dia sebenarnya. Menteri Besar Incorporated, syarikat yang ditubuhkan untuk menaikkan dana rizab negeri lah. Pada yang tak tahu zaman Khalid Ibrahim tu bagi aku legendary lah. Aku duduk di Johor masa tu, dan aku macam nak pindah Selangor lah. Sebab zaman dia, dia berjaya buat banyak benda tu. Utamanya menjadikan air di Selangor percuma. Kemudian rizab negeri Selangor naik 10 kali ganda. Memang gila lah. So that's why kerajaan negeri tu, dia ada part of Selangor ataupun Selangor Bola Sepak Selangor lah. Dan negeri lain pun ada je sebenarnya. Dan zaman dia berjaya menang 1 FA Cup dan 2 Liga Super lah. Cuma zaman tu Liga Super ni tak dipandang lah macam sekarang. Dulu kita tak main Liga Champions League, dan AFC Cup pun orang tak nak pergi dulu. Kalau berjaya pergi, kebanyakannya akan tolak lah sebab perbelanjaan tinggi, pulangan rendah. Jadi macam mana kita nak survive kan? Jadi itu ialah mentaliti lah. Dan gaji zaman dulu pun RM20,000 je untuk pemain star. Pemain national team contohnya Negeri Sembilan sendiri, zaman Tok Mat dulu, di bawah zaman kerajaan Tok Mat yang Negeri Sembilan berjaya menjadi serial winners, gaji pemain yang top pun dalam RM20,000 je. Jadi boleh dikatakan sustainable lah. Sekarang kalau anda tengok kan, gaji aku rasa RM42,000 tu untuk pemain star tu kira-kira murah lah. Dan kalau import RM100,000 lah. Jadi tak mustahil kenapa figure 40 juta, 30 juta dan 40 juta yang aku cakap dalam video lepas tu ialah figure yang biasa lah. Kalau kau letakkan RM40,000 ialah average wage untuk satu squad, kau darat dengan 30, kau perlukan berapa? RM40,000 darat 30, kau kena ada 14 juta lebih lah. Bila ada 14 juta, itu baru gaji pemain, boleh kira lagi dengan pembangunan keunggi lagi, dengan tim muda lagi, gaji pemain muda lagi, gaji coach lagi, coaching lagi, gaji
management, eksekutif dan lain-lain lah. Jadi ini semua perlu diambil kira lah. Satu, nak cakap pasal kelab, ini adalah satu benda yang patut diperkatakan jugalah. So, adakah bola sepak ni sekadar you kena ada owner bagi duit lah? Ini masalah lah yang aku rasa lah. Bila pelanggan tu nak pulang, lagi-lagi bola sepak satu dunia sekarang ialah low margin lah. Low margin punya bisnes, iaitu kau kena perform di padang, mendapat lebih banyak liputan, kemudian cuba untuk dapatkan deal komersial sebanyak mungkin. Kita ambil contoh macam Manchester United lah. Manchester United dah 10 tahun tak menang title Liga Perdana, tapi dia still lah brand yang terbesar di Liga Perdana Inggeris lah. Kalau bandingkan dengan Man City, Man City ialah sekarang tim yang mendominasi lah Liga Inggeris. Tapi kalau dari segi deal, revenue dan commercial, Manchester United lebih kuat lah. Dan dia tak ada proxy macam Manchester City. Manchester City tu daripada negara Arab. Baju Etihad pun daripada proxy company lah. Baru-baru ni dia banyak langgar FIFA Financial Fair Play lah. Ini FFP kan. So mungkin dia akan dikenakan hukuman yang berat lah. Jadi that's how football dalam serata dunia lah. Kalau kita lihat Manchester United dalam beberapa tahun ni, dia kekalkan gate receipt dia ataupun revenue daripada kehadiran penyokong. Kemudian dia kena dapatkan revenue broadcast Champions League. Ini antara benda yang terbanyak yang dia usahakan lah. Dan yang paling penting sekali ialah dapatkan commercial lah. Commercial menjadi dia punya revenue terbanyak lah untuk tim seperti Manchester United lah. Itu ialah satu tim yang dikatakan paling kaya. Itu pun dia struggle. Dan cara untuk dia mendapat liputan dan relevan dari pelajar-pelajar ialah kekalkan momentum, menandatangani pemain yang berstatus besar. Lihat Manchester dalam 10 tahun ni dah tanda tangan ramai pemain yang dikirakan sebagai world class lah. Macam Zlatan, macam Alexis Sanchez, even Ronaldo sendiri balik ke Manchester. Cuma mungkin dari segi pencapaian lah di padang, lihat Manchester ni DNA dia adalah DNA Sir Alex. Bila Sir Alex tak ada, memang nampak lah dia punya effect dia lah. Tapi dari segi revenue, itu cara klub besar seperti Manchester capai lah. Dan klub lain, kalau boleh katakan, aku refer ni daripada channel YouTube Modern NBA. Ceritakan seperti klub di liga yang mendapat broadcasting yang lebih rendah, misalnya Juventus. Dia struggle lagi-lagi bila dia sign Ronaldo kerana gaji pemain tu sangat tinggi. Lebih gaji tu eclipse pendapatan dia orang setiap season dari penaja Adidas dan juga Jeep lah. Dan dia orang struggle sekarang. Kalau kita lihat, itu pentingnya ada stadium yang besar dan penuh kehadiran peminat lah. So dari segi, jangan lupa untuk like, comment dan share. Ini macam football talk aku lah berkaitan dengan finance. Aku akan cuba buat lagi video yang banyak supaya menambah minat lah. Selain daripada para tahu yang cakap pasal team dan semua kan, bukan niche aku bukannya dalam pengurusan bola sepak. So terima kasih guys, subscribe channel aku, masih aku channel ni. Dan pada pandai, see you guys next one. Peace.